akan jadi nenek kebayang. Esok kita main lagi. Boleh, boleh. Seronok, kan? Oh. Cuba cerita sikit. Main jadi nenek kebayang. Ipin jadi nenek kebayang kan, opah? Devi ajak tadi. Tiru. Amboi, seronoknya main. Ingat, esok sekolah. Main apa yang seronok sangat tu? Kerja sekolah dah siap? Dah, awal-awal dah buat. Bukan macam akak. Cepatlah, cepatlah. Cepatlah, Susanti. Tak sabar nak nyanyi. Dua, tiga, naik sampan. Apa itu nenek kebayan? Nenek kebayan tu? Nenek tua. Macam opah. Oh. Nenek